龙虾吗？拿鲁豆，怎么能拿边呢？鲁鸭，啊，鲁不杀，杀鱼，嗨吧 ，OK 嗨。Baru ada orang datang. Kalau saya letak nama pelik-pelik. Siapa nak pergi sana, tetap lah. Siapa nak pergi sana, siapa tetap lah. Abang dekat ICT tak? Saya dekat pavilion. Pergi jalan. Pandai. Pavilion. Banyak telur. Cik je. Oh, thank you so much, Haji. Follow Haji. Nah, saya datang balik. Sebab ada orang mungkin. Budak ni tak nampak muka dia. Kalau nampak muka dia, dia kena macam Unstable connection. Table tak makan.